Ini adalah satu tindakan yang bodoh pada saya Pergi jual aset kita yang berkualiti Bawa balik duit itu, beli ringgit Lepas tu pump in bursa saham Duit tu meruap, bursa kita masih merudum Dan ringgit kita masih tidak improve Habisnya duit EPF kita yang habis Semalam kumpulan wang simpanan pekerja Atau EPF Telah membuat kenyataan bahawa Income mereka, earning mereka eh atau pendapatan mereka untuk suku pertama tahun ini telah jatuh eh, tuan -tuan, 13% berbanding tahun lepas. Uh, mereka tahun ini earning mereka kalau ikut laporan ni the EPF recorded investment income totaling 18.31 billion berbanding 20.99 billion pada tahun uh, lepas. Uh, dan lepas itu dia cakap lagi It said the total investment income Includes 1.02 billion Mark to market gains On securities that have not Been realized due to foreign exchange rate Fluctuation in line with EPA policy this game will not be Distributable as dividends So apa yang translation dia Ini juga termasuk 1.02 billion uh, Mark to market Mark to market ni harga Uh, di atas kertas eh, yang uh, dia tak jual benda itu. Tapi harga di atas kertas uh, pada aset itu ataupun saham itu yang katakan kamu pegang saham uh, harga masa kamu beli dulu RM1 tetapi sekarang nilainya hari ini RM2 uh, so kamu untung RM1 eh. Uh, tapi itu kamu tak jual kamu tak dapat keuntungan tu tapi dalam kes ini Uh, dia mark tu market uh, atas kertas saja dia declare keuntungan uh, itu uh, sebagai dia punya pendapatan ataupun income. So ada beberapa isu dekat sini. Nombor satu, jatuh 13% eh. Uh, banyak jatuh ni ataupun dua an berapa 6 bilion tadi yang saya cakap. Nombor satu, saya dah cakap dah benda ini dulu. Tahun lepas, uh, saya dah cakap uh, berkenaan dengan apabila uh, mereka gunakan dana-dana daripada GLIC ni atau syarikat pelaburan kerajaan termasuklah KWSP ni atau EPF ini untuk menguatkan ringgit. Ingat tak? Uh, so pada tahun lepas, ada kenyataan daripada bank negara, eh, governor bank negara dan menteri kewangan uh, sendiri, menteri kewangan kedua tak salah saya. Dia kata dia akan apa orang kata minta syarikat-syarikat kerajaan, syarikat-syarikat berkenaan kerajaan dan syarikat pelaburan kerajaan. Nah, EPF ni, KWSP ni termasuk dengan dalam syarikat pelaburan kerajaan akan apa untuk membantu mengukuhkan ringgit eh. dan pada ketika itu saya cakap eh, kamu pakai dana EPF untuk apa untuk jual kita punya aset uh, di luar negeri ni lepas tu apa bawa balik dana ini uh, dan uh, untuk beli ringgit untuk kukuhkan ringgit uh, lepas itu dan duit yang bila mereka beli ringgit lepas tu dia pump in kepada bursa saham tempatan eh saya tanya mereka adakah ini yang kamu buat mula-mula uh, dulu dia tak mengakulah dengan orang-orang kerjaan kata mana ada ni Syam Jalil cakap tak betul lah cakap bohong lah ha, Sekali tiba-tiba uh, penganalisa kewangan daripada antarabangsa eh, keluar di tak salah saya CNBC ke mana uh, Yang mengatakan bahawa Malaysia buat benda-benda ini uh, Lepas tu baru dia orang mengaku uh, yang mereka telah gunakan dana untuk mengukuhkan ringgit dan beli balik ringgit ini saya cakap benda ini tak masuk akal satu macam kamu berniaga nasi lemak kamu nasi lemak kamu tak laku kamu beli sendiri nasi lemak kamu itu habisnya nasi lemak kamu itu basi tak ada orang makan duit simpanan kamu sendiri yang habis itu yang menjadi masalah dalam pembelian ringgit itu Uh, so saya kata pada ketika itu, ini akan memberi kesan kepada pendapatan wang simpanan hari tua kita ini uh, Sekarang tiba-tiba, uh, semalam declare uh, pendapatan kita telah jatuh 13% pendapatan EPF kita untuk suku yang uh, pertama So EPF kena jawab, nombor satu kenapa benda ini berlaku Jangan bagi jawapan-jawapan kritik pasal volatility market lah global uncertainty lah itu jawab itu biasalah semua orang budak sekolah pun boleh bagi jawapan macam itu so mereka mengikut akta EPF mereka perlu bagi tahu menteri kewangan eh, apa yang berlaku menteri kewangan boleh tanya dan menteri kewangan kena jawab benda-benda ini di parlimen ahli-ahli parlimen uh, balik uh, PH ni memanglah Ah ha, dia orang ni ikut aja kena kencing atas kepala pun saya rasa eh, mereka ikut tak tak mau tanya soalan eh. Ha, tapi kita sebagai rakyat kita kena tanya benda ini kenapa perkara ini berlaku adakah dana yang kamu pakai ni dana EPF ini digunakan untuk beli dulu mereka uh, apa untuk beli balik ringgit dulu tak salah saya menteri kewangan kedua ada jawab dalam parlimen betul lah eh? Ha, dia pakai apa dana-dana daripada GLIC ni Uh, GLC ini untuk balik balik ringgit, tapi dipulangkan ataupun uh, dia bawa balik keuntungan dia cakap, cuma keuntungan. Uh, tapi kita nak tahu keuntungan ni macam mana? Kamu jual saham itu, bila kamu jual saham, kamu tak boleh jual untung saja. Kamu kena jual unit saham itu So bila kamu jual saham ini Dengan unit-unit itu kamu jual Habisnya kita punya saham-saham yang bagus-bagus Dekat luar negeri ini akan uh, jatuh eh? uh, Lepas itu kita bawa balik benda ini Beli ringgit, pump in pasaran saham Sebab itu saya tanya dulu Kamu buat macam ni ke? Sampai sekarang uh, kamu tak menjawab eh? Kamu bagi sama-sama je macam itu Sebab kalau kamu buat macam itu Apa yang berlaku? Apa yang berlaku, kita punya pendapatan KWSP ini menurun macam declare semalam. Uh, lepas itu pasaran saham kita masih tidak uh, menunjukkan uh, apa, prestasi yang memberangsangkan. Hari ini pasaran saham kita RM1,500, RM1,500, ke apa. Lagi jatuh, kadang naik, kadang turun tapi di paras itulah. Uh, tidak menunjukkan uh, apa orang kata prestasi yang kukuh lah. Yang orang bawa keluar duit ni ni daripada pasaran saham kita yang banyak. So apa guna kita beli ringgit pump pada pasaran saham kita. Tapi lepas itu orang-orang daripada luar negeri ni dia pergi jual saham kita dia bawa keluar balik duit. So habisnya pasaran saham kita masih merudum dan ringgit kita masih lemah. Hari ini ringgit adalah 4.24 tak salah saya. Ha? tidak mengukuh pun kamu kata itu hari nak 4.0 something lah turun sekejap je lepas tu naik balik exactly apa yang saya kata pada tahun lepas so sekarang ia telah memberi kesan kepada kita punya pendapatan EPF ini ini yang kamu kena jawablah ah ini saya punya kita punya simpanan hari tua kamu pakai ni untuk apa orang kata buat apa orang kata magic-magic yang tak berguna. Ini bukan magic ini. Ini satu benda yang yang apa orang kata uh, satu benda yang reckless lah. Pakai wang simpanan hari tua kita. Kamu pergi beli ringgit. Lepas tu masuk ke sini. Lepas itu pergi beli saham di bursa kita. Tiba-tiba benda tu meruap. Ringgit kita pun uh, tidak mengukur. Pasaran saham kita masih uh, lemah. Habisnya kita punya pendapatan EPF kita pula. Uh, yang berkurang. keputusan-keputusan uh, ini yang kamu kena satu lagi berkenaan dengan uh, unrealized gain ini. Tadi dia punya apa kekurangan itu, pendapatan dia berkurang uh, sebanyak berapa tadi 2.6 bilion eh. Ah uh, kita dapat 18.31 bilion berbanding dengan 20.99 bilion eh uh, suku pertama. Dan dinyatakan juga ini telah termasuk 1 bilion uh, mark to market unrealized gain eh daripada equity. So saya nak tanya ini uh, sejak bila kita pakai mark to market unrealized gain ni sebagai income eh. Biasanya orang buat mark to market ni untuk uh, asset liability punya balancing eh. Kita nak tahu kita punya aset... Dengan uh, berapa aset kita... Sekarang ni value dia... Uh, dalam balance sheet... Bukan nak declare earning untuk bayar dividend... Kita tak boleh pun... Uh, mark to market berdasarkan... Uh, mark to market punya earning itu... Untuk bayar dividend... Macam saya cakap tadi... So sebab itu... Kamu declare earning... Sebab EPF ni orang nak tengok... Dividend kamu bayar kerajaan... Ataupun dividend bayar pencarum ni berapa... Uh, bukan untuk kamu show show saja kata ini pendapatan kamu so tak perlu pun kamu mark to market untuk earning itu kecuali kamu ada sebab-sebab lain biasanya dalam banyak perkara unrealized gain ini atau mark to market punya gain ini kita tak declare sebagai income dia bukan tak boleh boleh tapi biasanya hedge fund yang buat benda ni orang orang corporate tax corporate for the purpose of tax atau syarikat-syarikat individu ke mana-mana tak pernah buat mark to market ni declare sebagai gain. <laughs> saya belajar kewangan, finance dulu. Uh, di sekolah finance tertua, termahal dan terbaik di dunia eh, di Wharton. Saya bukan nak puji sekolah saya tapi itulah faktanya. So banyak uh, graduate daripada Wharton ni pergi kerja kat Wall Street. Saya dulu pun pernah kerja dekat sana sekejap uh, di area tu di New York. So kamu tak usah nak kencing saya lah Memang dia dibenar uh, Untuk kita declare uh, Mark to market unrealized gain ini Dalam certain-certain certain condition Biasanya hedge fund lah buat uh, Tapi kita EPF ni bukan hedge fund So saya nak tanya Sejak bila kamu uh, declare mark to market unrealized gain ni Sebagai uh, kamu punya income eh uh, satu benda tu memanglah untaxable Sedangkan kamu cakap Oh berdasarkan polisi Uh, EPF Mark to market uh, gain ini tidak akan dibayar sebagai dividen Memanglah Siapa yang pernah belajar finance pun tahu Iaitu kalau kamu tak realise gain tu Gain tu on paper je Macam mana kamu nak bayar dividen ha, Sebab cash tu tak ada eh. Kamu ini on paper punya gain Masalahnya buat apa kamu pergi declare mark to market unrealized paper gain ni keuntungan atas kertas ni sebagai kamu punya income eh? Uh, so saya tengok uh, Kamu check balik lah berdasarkan IFRS punya standard ke Gap punya US standard ke macam mana uh, Saya rasa memang betul dibenar Macam saya cakap tadi dalam hedge fund Biasa buat benda-benda macam ni Tapi kamu sebagai apa uh, Kumpulan wang simpanan pekerja eh, uh, Saya tak rasa kamu patut Buat benda ni And, uh, Mungkin kamu dah buat lama, dah lama Kamu buat orang tak perasan uh, Saya tak tahu Tapi kali ni saya nak tanya Bila kamu buat macam ini, Uh, nampaklah kamu punya pendapatan tu naik lah tiga, Bukan naik 18 bilion lah Cuba kalau kamu tak masukkan benda 1 bilion ini Maka pendapatan kita lebih rendah 17 bilion So kamu hilang berapa? 20 lebih persen Berbanding dengan suku pertama tahun lepas Lagi teruk So adakah kamu masukkan unrealized gain ni Mark to market punya gain ini Sebab kamu takut kalau pendapatan cash kamu sebenar itu akan jadi lebih rendah. Ada soalan-soalan yang saya nak tanya sampai sekarang tak berjawab detailnya itu. Nombor satu, berapa banyak eh, daripada aset-aset kita luar negeri ni yang kamu bawa balik dan beli ringgit. Aa, dan lepas tu pump in kepada bursa saham. So saya nak tahu ni jumlah ini rakyat nak tahu. Sebab ni duit kita, duit saya juga, duit EPF saya ni, saya ada duit dalam EPF Eh so berapa banyak daripada duit wang simpanan kita ni yang kamu aset yang dijual di luar negeri untuk beli ringgit dan berapa banyak specifically yang kamu bawa masuk dan pump in kepada Bursa Malaysia dan lepas itu tiba-tiba nilai asetnya ni meruap dan uh, jatuh pula saham itu so kita yang rugi so ini adalah satu tindakan yang bodoh pada saya pergi jual aset kita yang berkualiti bawa balik duit itu beli ringgit lepas tu pump in bursa saham duit tu meruap bursa kita masih merudum dan ringgit kita masih tidak improve habisnya duit EPF kita yang habis ini yang telah terjadi berdasarkan keputusan-keputusan kamu orang semua dalam kerajaan ini ya ini yang saya nak tanya kamu kena jawab kalau kamu tak reti nak buat kamu berhenti lah. Nak harapkan Menteri Kewangan, dia apakah benda pun dia tak tahu. Menteri Kewangan Asia tak baik, konon.